Bagaimana cara Nabi sallallahu alaihi wasallam tersayat potong kuku? Nabi potong kuku, ambo tak tahu lagu mana. Cuma disebut dalam kitab, ulama-ulama fiqh sebut Nabi Muhammad, bukan Nabi Muhammad, cara sunat memotong kuku dah. Ada banyak riwayat. Ada pendapat Imam Ghazali pun ada. Pertama kerak kuku gini. Start sini. Start alik kanan dia. Tup, tup. Ni tangan kanan. Tak, tak, kerak gini. So, dua, tiga, empat, lima. Oh, ni pendapat Imam Nawawi. Alik kiri pula. So, start kanan dia. Habis lima kuku. Ini pendapat Imam Nawawi. Pendapat kedua, bahagian tangan saja. Kerak kuku gini. Kok kanan kok ustaz? Tak kerak ni. Ambil kau ni pula. Ya gini. Start sini. Kerak kuku sini. Habis di kuku kanan. Pendapat kedua. Pendapat ketiga Imam Ghazali lagu ni. Nah, kerak kuku sok ni dulu. Hok ni dulu, hok ni dulu, hok ni dulu, hok ni dulu. Ada. Mako tindih atak ni. Hok ni dulu, hok ni dulu, hok ni dulu, hok ni dulu, hok ni dulu. Gini sama. Berapa jadi? Tiga dah deh. Kaki supo daripada ujung kaki sampai ujung tu. Tu cara sunat kerak kuku. Ya ada baca air dia.